buat. Jauh aku nak panggung. Aku OFFLANE. Okay. Oh, ini boleh kill ni tu. Tak ada, aku tak ada pula potion. Ah, nak stack. Mana? Dia ada. Allah tak ada. Nasi, nasi. Boleh, boleh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak mana boleh tak kena. Tak, yang first aku dah tarik yo, tapi tak tak keluar range sebab 400 je. Ha. Oh. Okay, thank you. Level 6. Oh. What's up? Boleh tak? Mati ke? Tak kena jump. Oh, tak boleh. Habis pula aku kena kukul. Tak sahaja je, buat takut sikit. Aku carry early game pun. Sakit. Tak, kenapa ke? Nnoutra nak masuk. Apa ni? Kau pecah pula bodoh. Apa ni? Okay, guys. Oh, sakit you, mate. Tak, aku pakai dekat kedekan kau. Okay. Boleh ni pasal tu. Masuk sini jangan. Kundi. Go pasal tu. Pergi. Tak. Oh, lama macam jauh je. Dia. Oh, dia nak pergi pro. Pro ke? Pandai. Pergi. Mesti fight ni. To push. Nak kena Roshan. Hello there. Okay. Dia berani farm kat sini. W dia, Nazrul, W Uy, Allahu Akbar. Sampai pula dah. Macam mana? Ambil duen. Okay. Dah tonton tak? Dia guna bunuh krip ke? Aku ni dia first level. Ah, cantik. Q dia first level. Oi, banyak.
Oh, Chun. Ini boleh. Good job. Cuma auto batu dah. Oh, kena sangkut pun. Boleh tu. Mana? Three lane push eh. Asal MP belah pula top ni. Top pokok dah. Gerak ke lagi bawah. Excellent choice. Stress lagi MP. Aku kau tinggi bodoh dah. Oh, sampai aku nak ni. Hai, ready. Ready kan? Cuba-cuba solo. I got kill. I get kill, guys. Wait. Wah, tak, saya pun bisa amat guys. Korang push lah guys. Okay bro, okay bro. Kejar aku ke apa? Eh, balik. Dia nak kejar aku. Oh, sakit. Allahu Akbar. Okay, dua orang kat atas. Mana? Eh, sini. Dekat kat sini. Mission eh. Oh, tak ada. Ada TP je. Tak ada. Sini. Tak sebab tinggal kat belakang ni. Bodoh lah. Mana PA? Mana PA? Tak tengok dia dah terkubur kat situ. Moving. Eh? Ada mana? Oh! Nice. Nice, nice, nice. Allahu Akbar. Oh. Ah, aku mungkin mati. Oh, sakit. Aku kill. Oh, apa yang aku buat ni? Boy! Wow. Meletup ni, boy! Bapak! Meletup kau, kau, Sian. Bodoh macam ni, what the fuck? Pasal tu aku je, pasal tu. Pelancar, bro. Allahu Akbar, terkejut aku. No. Nice. Uh-huh. That's an ulti, right? That's a good idea, isn't it? Allahu Akbar. I bet guys. That was huge. That was huge. Aku wonder. Biar. Nah, dia buat. Memang dia. Ala Badrul. Thank you. I like where this is. Kita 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 kita. Sekat di jabatan tu eh. Jangan ni. Aduh, MP ni tak boleh stop. Tak apalah. Yang seronok jap.
tak buat apa-apa. I have won many battles. Oh, NP.